masak yang ni. Okey. Eh, dia nak masak burung berempah. Apa itu? Burung puyuh berempah. Burung puyuh ni boleh masak macam-macam. Boleh masak goreng, bakar, buat nasi ada boleh. Masak rendang. Okey, saya nak masakkan apa-apa pun boleh lah. Kita masakkan 4 ekor. 4 ekor burung puyuh. Burung puyuh, jom kita pergi masak. Tak sabar nak tengok dia masak. Jom. Jom kita tengok bahan-bahannya. Garam 4 sekawan, daun limau cube, lepas tu paste, lepas tu santan. Ni burung puyuh. Panaskan minyak. Okey. Apa ni? Minyak ni kita dah apa tu? Dah goreng tu burung puyuh tadi. Lepas tu kita ambillah balik minyak dia. Okey. Kita pompom burung puyuh ni separuh je. Okey. Lepas tu kita masukkan lagi 1 burung puyuh. Nampak bulan? Tengok. Got you. Kita buat rendang macam ini. Lagi. Lagi. Kayu dah robot. Hebatnya kakak ni. Okey, lepas tu kita masukkan 4 sekawan. Okey, kita masukkan yang ni, selai. Masukkan hati-hati tau. Jangan baling campak je. Eh, ni masukkan semua. Kacaukan dia. Yummy! Yeah, nipis.
Puyuh yang bau dia macam bau nasi lemak. Okey. Kakak bau. Thank you.
itu boleh kita akan tak beli di sini. Boleh datang sini tau. Tapi kalau orang tak.